You want to see? See. Let's remove a big one. Hello? Hello, hello. Oh, road open. Yang ada kucing nak. Ini cimtok ini kan. Ini hotel ya kami. Next, next. Kamu, nengah tak? Lihat ada tak? Enggak ada. Ini gelap tu lah. Wow. Ii. Kad kad cium tak ini kad. Kad kad kad. Aree, aw, kamera itu tu lah. Kamera itu tu lah, kamera itu tu lah. Ii, soal, betul, balik ni, balik, balik, balik. Land. Next, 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 next. I'll show you the back here. Is it going to unlock it? Oh, it's going to unlock it.